Thank you. Masya Allah hari ni kita akan mengaji jilid tiga Bak Tasyuatu sufuh Bak meluruskan sah Masih lagi bak meluruskan sah Masya Allah Boleh hadirkan diri Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Abu Bay uh, Waalaikumsalam Ustaz Abu Bay Abdullah Azli Maulana Amin Muhammad Amin Sa'adun Maimun Yunus, Ruqiyah Hayat, Abdul Razak, Maryam Ahmad, Syah Alam daripada Singapura, Jas Hasbullah, Al-Shahidi, Waalaikumsalam, Warahmatullahi Wabarakatuh. Wa wa MasyaAllah Allah. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Boleh hadirkan diri, MasyaAllah Allah. Masya Allah Cik Hasim, Cik Hasim Masya Allah daripada Kelantan Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Cik Guru Sunnah Loman Masya Allah uh, yeah. Ayub Mujiyo Masya Allah Kita tunggu, tunggu kehadiran tuan-tuan uh, Sekejap ya yeah. Ji uh, Dr. Romizu Masya Allah Norizan Norizan Razak Masya Allah Hanum Adini Masya Allah uh, Masya Allah Tuan-tuan boleh hadirkan diri Tuan-tuan boleh hadirkan diri Insya Allah uh, Malam ni insya Allah kita berada kepada pada bab Masih lagi bab meluruskan solat Hadis ke Hadis ke seri, uh, 1090 ya macam mana nak hadis ke 1089 ataupun 1090 Ke surat 171 Ya yeah. Sabrimi MasyaAllah. Siddiq Masya Allah Jeff Hasbullah Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Kita berada di Hari ini muka surat berapa ya yeah? 170 atau 171 Silap pula saya tu. ننتظر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك لا علم لنا الا ما انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى اله واصحابه الفاتحين بهديهم الى الحقيقه المجازة اما بعد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سرق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه وقال النبي صلى الله عليه وسلم

وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم لِيَلْنِي مِنْكُمْ عُلُو الْأَرْحَامِ لِيَلِينِي لياليني مِنْكُمْ عُلُو الْأَرْحَامِ وَالنُّحَاءِ ون ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ ثَلَاثًا وَإِيَّاكُمْ وَحَيْشَاتِ الْأَسْوَاقِ رواه مسلم Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ma radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pasti akan datang selepas aku orang yang cerdik pandai dalam kalangan kamu kemudian orang-orang yang datang selepas mereka sebanyak tiga kali dan jangan kamu meninggikan suara yakni menjerit-jerit di pasar-pasar Okey, seeloknya makmum yang berada di saf pertama adalah di kalangan mereka yang akil lagi balik. Saf pertama ni kita suruh orang-orang tua lah, budak-budak kecil tak payahlah. Bukan kita nak larang budak kecil. So, bukan kita tak nak bagi keistimewaan pada budak kecil. Tapi yang tak balik tu, kita duduklah belakang sikit. ah ha, begitu. Tetapi kalau saf tu dah kosong, bolehlah masuk. Tak jadi masalah. Ah ha, jadi, maksudnya seelok-eloknya... Kita letak ni Nabi suruh Jadi bukannya Pelajar, anak-anak tu datang awal Dia duduk mesti duduk depan Tapi kita penuh lah orang yang depan itu Orang-orang yang akhir lagi balik Orang-orang ha, yang akhir lagi balik Dan pelajar-pelajar tu Anak-anak tu ke yang belum akhir balik Kita letakkan belakang Kecuali sah tu banyak Dan tempat kosong Tak apa lah duduk depan ha, Bukan maksudnya Dia datang awal Dia duduk depan Tak, Nabi pun kata Maknanya orang yang duduk di belakang aku ni Liyani ni liya, liya li ni minkum ulul arham nabi kata Liyali li ulul arham minkum wan nuha jadi orang yang duduk di belakang aku ni maksudnya seelok-eloknya se makmum yang berada di sah pertama adalah di kalangan mereka yang akil lagi balik yakni pandai lagi boleh menyampaikan kepada umat kerana Nabi akan wafat. Jadi orang duduk belakang aku ni orang-orang yang mana ada diberi mandat dan kepercayaan Yang diberi mandat dan kepercayaan oleh Nabi supaya apa apa yang dilihat oleh Nabi sallallahu yang dilihat daripada Nabi maka dia boleh sampaikan kepada umat selepas itu. Saf kedua ialah murahik. Ah ha, barulah saf kedua tu murahik. Yakni kanak-kanak yang dah nak sampai usia balik kadang-kadang tak balik lagi tapi dah datang masjid masya Allah daripada kecil lagi kita ajar dia datang ke masjid jadi murahik murahik ni dia atas pada mumajis yang murahik ni orang yang mana dia dah hampir nak balik dah kemudian kanak-kanak ha, barulah barulah yang ketiga tu kesaf kanak-kanak kemudian golongan kunsa ha, golongan kunsa tapi yang mailnya yang cenderungnya ke arah lelaki yang Jins lelaki dia tu uh, Jins X dia tu ke Y ke uh, jin dia tu yang lebih itu saf terakhir barulah wanita di belakang cuma dalam hadis cuma dalam hadis tidak disebut saf akhir adalah wanita saf yang akhir tadi tidak disebutlah summa summa alladhina salasa nabi sebut tiga ulul arham patu murahiq amun <tuh murahir> iaitu ulul arham kata ulul arham Kedua murahik Ketiga kanak-kanak Keempat kunsah ha, Dia kelima tu dia kata wanita Jadi dia tak sebut di dalam hadis inilah Mungkin ada hadis yang lain Hadis yang akan datang nanti kita akan sebut ha, Pada hadis seterusnya Wanita duduk di belakang macam mana Wa iyakum wa haishatil aswaq Amalan zahir akan membetulkan amalan batin. Yang ini, apabila kita usah membetulkan zahir, Maka Allah akan memperbetulkan batin kita Orang kata Hak dalam tu penting Hak luar tak penting Dua-dua Yang dalam tu penting Akidah Yang luar tu ialah Ibtibak ha, Yang dalam tu akidah Akidah kita ke, ha, Maknanya iman kita Akidah kita tu hak dalam Hak batin Hak luar ni kita ibtibak secara luaran Pada Nabi Dua-dua adalah penting Dan dua-dua di tempatnya masing-masing bukan orang kata hak dalam betul saja luar tak apa tak betul tak boleh dua-dua kena betul ha, jadi kadang-kadang zahir itu akan melambangkan batin seseorang dan Nabi SAW bersabda di sini iyakum wa haisyatil aswak maksud Nabi ialah melarang daripada meninggikan suara dalam solat kerana seolah-olah kita hadir di hadapan Allah sepatutnya mengerjakannya dengan diam-diam tenang dan beradab Ubudiyah Ah ha, maksudnya maksudnya aswab ya, di sini di sini mengatakan kat pasar tapi maksud dia janganlah jadikan masjid tu macam pasar bising dan sebagainya. Pendapat kedua maksudnya nabi melarang daripada pencampuran dalam solat. Jadi jangan kamu berhimpun untuk solat seperti bercampur orang ramai di pasar sehingga tiada tertib pada kedudukan. Seperti kedudukan orang yang balik lagi cerdik Selain daripada mereka, tempat kanak-kanak dan wanita seperti serta yang lain mereka di belakang atau di hadapan. Ha, maksudnya itu kan dulu ada perbahasan sedikit sebanyak tentang kanak-kanak yang mana datang tak boleh duduk sah pertama dan sebagainya kanak-kanak tu terasa tak sebenarnya ada, dia, ada cara dia Nabi ajar pada kita, so kanak-kanak kita -kanak galakkan untuk duduk datang ke masjid, tapi kita dahulukan untuk mereka-mereka yang balik. Okey, dalam hadis pun dah terang. Ha, dah dulu ada sedikit ikhtilaf dalam perbahasan dalam bab yang mana kanak-kanak dah boleh datang masjid dan kanak-kanak tak dibenarkan duduk sah pertama dan sebagainya. Itu ada perbahasan dia sebelum ni lah ada timbul dalam masalah ni. Sebenarnya hadis dah terangkan kepada kita. Mula Ali Qadir Rahmatullah Al Ali berkata bahawa maksud kedua ialah munasib lebih munasib dengan bab. Ha, maksud kedua tu, maksud kedua tak ada. maksud kedua ni, maksud kedua pengikut pendapat Mulia Ali Qari, maksud kedua tak Apa maksud kedua? Maksudnya Nabi melarang daripada percampuran dalam solat. Nak campur tak nak campur. Jadi saf tu atur baik. Yang ni kamu letak orang yang macam mana Nabi telah susunkan tadi. Ha, maksudnya orang-orang yang balik lagi berakal, lepas tu orang murahik, Ha, maksudnya kalau Maksudnya bukan mesti sah kedua tu orang merahik Kalau sah kedua ketiga tu orang-orang balik Dan Zawid, uh, ulul arham ni Ulul arham ni banyak Tak apalah maksudnya Selepas tu, selepas tu lah Kalau lah orang yang Orang yang balik dan ulul arham ni ramai Dua tiga sah Lepas tu baru sah ha, Seterusnya Sah orang yang merahik, budak-budak merahik Lepas tu sah kanak-kanak Dan selepas tu sah kunsah Lalu kunsa pun datang ke masjid juga orang-orang yang lembut-lembut ha, begitu jalo iaitu maksudkan kedua uh, sesuai dengan sebab atas dasar bab inilah yang dibawa oleh pengarang tadi mula ali qari Rah imam tibi ustaz kepada pengarang imam tibi rahmatullah alaihi berkata boleh dikatakan bahawa maksudnya ialah selamatkanlah dirimu daripada sibuk dalam urusan pasar kerana sesungguhnya ia menegah kamu daripada hampir solat hampir so, ha, daripada solat hampir denganku ah ha, dengan kerana kerana sesungguhnya ia akan menegah kamu daripada solat hampir denganku jadi orang yang sibuk dengan pasar ni so dia dekat-dekat nak habis, dekat-dekat nak kamak baru datang dekat-dekat nak sembahyang baru datang so nabi kata dia menjauhkan kamu daripada aku sebaik-baiknya sebaik-baiknya sekurang-kurangnya awal lagi 10 minit dah siap duduk dalam masjid. Ah ha, begitu takut kamu dengan kesibukan kamu tadi tak sempat datang awal, datang-datang masa orang kamat saja. Ah ha, begitu sebab tu Nabi kata, itu yang dimaksudkan oleh Imam Tibi rahmatullah alaihi eh. dalam ha di dalam maksud iaitu Nabi kata wa iyyakum wa haisyatil aswak aswak, jalur, hadis yang seterusnya iaitu 1090 kurungan 6 sahabat-sahabat melewatkan masuk saf. Ada di kalangan sahabat juga yang lewat masuk saf. Apa apa pesanan Nabi untuk mereka? Wa Nabi Said Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ashabihi ta'khuran ta fa qala lahum taqaddamu wa uh, uh, atamu bi wal ya'a wal ya'tamma bikum man ba'dakum la yadhalu qawmun yata'akharuna hatta yu'akhira humullah rawahu muslim Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat terdapat di kalangan sahabat-sahabat yang berada di sah belakang sepatutnya duduk depan jadi duduk belakang mereka ni sepatutnya duduk depan jadi dia ada kontak dengan hadis sebelum ni sebab apa duduk depan sebab apa duduk belakang? Kerana sibuk kat pasar, kat bazar-bazar. Jadi datang lewat. So, dia ada konteks satu hadis dengan satu hadis. Dan penerangan dan penjelasannya yang diberikan oleh ulama di dalam melontarkan pendapat-pendapat mereka mengenai hadis tersebut. Maka ada kesinambungan yang sebab itu pengarang telah membawa hadis-hadis yang mana di antara satu sama lain terdapat kesinambungan yang begitu yang begitu intim. Okey. Jadi Maka Nabi kata kehadapanlah Ikutilah daku ha, Jadi atas tadi kan dia kata Kerana sesungguhnya ia akan menegah kamu Daripada solat hampir dengan ku Kalau sibuk kat pasar Jadi sini Nabi kata Sini Nabi kata Ikutilah daku Kehadapanlah ikutilah daku Dan orang yang akan datang selepas kamu Akan mengikuti kamu Sentiasalah sebahagian manusia Ada di antara orang tu Dia melewat-lewatkan Sehingga Allah melewatkan mereka Melewatkan apa? So, diterangkan di bawah Penerangan Satu ketika Nabi SAW melihat sahabat terdapat di kalangan Di kalangan Bahawa terdapat di kalangan para sahabat Yang duduk di belakang Sah belakang Begitu juga dalam majlis ilmu Duduk belakang Nabi tengok Eh, di ujung-ujung je Datang lewat-lewat je Dah tahu dah sembilan setengah Masuk lewat-lewat Ada tuan-tuan tu mungkin ada kesibukan sikit tu Sebab tu masuk lewat Tapi sebaik-baiknya datang awal lah ha, InsyaAllah Perkat kita datang awal Malaikat duk tunggu mana Jumaat ah ni Tak datang-datang lagi ni ha, Ustaz dia dah datang Jadi Jumaat-Jumaat ah ah lewat sikit ha, Jadi kita awalkan sikit InsyaAllah Tapi kadang-kadang terlewat tu ada urusan tu ha, Itu musyakkah lah Okey Okey jadi jangan duduk dalam majlis ilmu pun belakang-belakang sampai pun lewat-lewat dah. Kerana ini Nabi menegur kerana mereka akan menjadi imam kelak dan orang ramai di kalangan sahabat yang datang salat atau tabi'in. Jadi kalau sebab sahabat-sahabat Rasulullah akan meninggal dan sahabat-sahabat ni Nabi letakkan orang-orang yang penting Nabi suruh duduk dengan dia. Nabi duduk dengan dia, Nabi latih dia, Nabi didik dia di kalangan sahabat-sahabat yang muda yang duduk dengan Nabi Sayyidina Abu Hurairah, Sayyidina Abdullah bin Umar, Sayyidina Abdullah bin Abbas Ah, Sayyidina Anas bin Malik Ramai di kalangan khadim-khadim Nabi duduk dengan Nabi Nabi yang ajar mereka ni Sebab mereka ni lah yang akan dijadikan pedoman selepas itu Sebab apa? Sebab mereka melihat apa yang telah Nabi lakukan Tapi tanya apa Nabi buat? Tak tahu Jadi rugilah kalau kita duduk bersama dengan orang-orang alim kalau kita tak dapat manfaat daripada mereka rugilah. Ah sahabat tu penting sebab kita banyak akan mendapat manfaat dan perkara-perkara ini, perkara-perkara ini abang Fauzi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama tak dengar abang Fauzi. Mungkin mungkin tak menulis kali, -kali. sentiasa berada dalam majlis tapi tak menulis. Masya-Allah. Ada ada insya-Allah abang Fauzi. Jadi atau maksudnya jadi akan datang untuk belajar dengan kamu. Jadi orang tabi'i yang akan datang selepas itu akan belajar dengan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau maksudnya apabila suara tidak sampai, maka hendaklah sampaikan suara ke belakang. Maka jika kamu melewat-lewatkan memasuki sah, maka Allah akan melewatkan kamu untuk memasuki syurga. Ataupun yang sah dulu kan tidak ada loudspeaker. Jadi untuk sampaikan kepada sah belakang kita ada mukabbirin. Mukabbirin itulah yang akan menyampaikan, ha, dia akan letak saf-saf dia dia. Kalau kita majid-majid lama tu dia akan letak di saf, saf. belakang tu mukabbirin tu dia tinggi sikit supaya suara dia lantang, supaya dia duduk tempat tinggi sikit dan dia boleh menyampaikan suara pada orang di di belakang. Makna hadis ialah makna hadis ini ialah jika maksud lewat itu berkenaan masuk dalam saf solat Maka maknanya ialah hendaklah orang-orang cerdik pandai dan berilmu solat di sah pertama. Kemudian hendaklah orang yang tahafnya lebih kurang daripada golongan tersebut bersolat di saf kedua kerana orang yang berada di saf kedua mengikuti orang yang berada di saf pertama dari segi zahir tidak dari segi hukum jika maksud lewat itu maksud lewat jika maksud lewat berkenaan lewat dalam memperajari ilmu tadi lewat dalam maksud sah ni lewat dalam ilmu pula. Maka maksudnya ialah hendaklah kalian semua mempelajari hukum hakam syariat dan hendaklah tabi'i mempelajari daripada kalian. Dari tempat tu orang datang selepas tu yang bersama dengan sahabat kita panggil dia tabi'in. Begitu juga orang yang akan datang selepas kalian. Begitulah seterusnya kurun demi kurun. Jadi dia akan tengok orang depan Orang depan tu datang ke tak datang ke Macam mana Sentiasalah orang yang melewat-lewatkan Sehingga Allah melewatkan mereka Daripada saf atau daripada kebaikan yang banyak Atau daripada ilmu Jadi datang lewat dalam majlis Lewatlah kebaikan ilmu Datang lewat dalam saf Rugilah tak dapat pahala banyak atau daripada kelebihan-kelebihan dan kekuatan meninggalkan perkara-perkara yang keji Allah melewatkan mereka daripada masuk syurga Moga Allah SWT selamatkan kita Jangan lewatkan kita masuk syurga dengan sebab kita lewat selalu ha, Kita terus sentiasa lewat selalu tu maksudnya sentiasa selalu tu dalam bahasa Kelantan sentiasalah Imam Nawawi Rahmatullah berkata Yakni daripada rahmat dan kurniaannya yang besar lewat tu melewatkan mereka daripada rahmatlah lambat dapat rahmatlah sebab duk belakang lambatlah dapat rahmat sebab jangan-jangan datang dan masuk ha jangan datang dan masuk ha, jadi tuan-tuan bolehlah datang ha, maksudnya ha, masya-Allah sekali so boleh-bolehnya tuan-tuan ha, datanglah awal tuan-tuan sentiasa berada di dalam majlis saya pun dah bagi masa kepada tuan-tuan So tuan-tuan uh, Datanglah Berterusan dengan saya Mungkin ada masalah yang tertentu Dengan jemaah dan sebagainya itu Itu adalah musyakah Tapi kalau dah ada uh, Sentiasa beradalah Jangan datang lewat Ugi uh, Jangan Nanti Allah lewatkan kita Lewatkan Iman Nawawi kata Lewat daripada rahmat Daripada kurniaan yang, yang besar Darjahnya yang tinggi ilmu dan sebagainya Takut kita tak sempat berlaku kelebolehan kelebolehan dan kelebihan-kelebihan tersebut Hadis ke-1091 kurungan 7 Sempurnakan saf dan berdirilah rapat-rapat So kita ini dalam keadaan normal lah. Ini bila berada dalam keadaan normal. Wa Anjabir ini bin Rata radhiyallahu anhu kaul, "Kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fara'ana halakan قال مالي اراكم ازينا ثم خرج علينا فقال الا, تصف ألا تصفون كما تصف الملائكه عند ربها فقلنا يا رسول الله كيف تصف الملائكه عند ربها قال يتمون الصفوف الاولى يتراصون في صف رواه مسلم سيدنا جعبير بن سمره رضي الله عنه بركاته Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah keluar bertemu kami lalu baginda melihat kami duduk secara halaq bulatan kami duduk dalam bulatan nah, dalam majmuah tu kita duduk belajar kita, kita duduk dalam halaq kemudian pada masa yang lain baginda bertemu kami dan bersabda hendaklah kamu membuat saf membuat barisan seperti barisan para malaikat di sisi Tuhannya Lalu kami berkata, Ya Rasulullah, kadang-kadang belajar ilmu, kita duduk buat halakah, kita nak buat bulatan. Tapi sembahyang, kita kena buat saf. Ha. Ya Rasulullah, bagaimana para malaikat membuat saf di sisi Rabnya, di sisi Tuhannya? Baginda bersabda, mereka menyempurnakan saf-saf yang pertama dan meluruskannya. Kalau sembahyang, saf pertama tu dipenuhkan dahulu, baru saf kedua dan sebagainya. Ya Tarasuna, Ya tarasuna berdiri dalam saf dengan rapat sehingga bertembung bahu dengan bahu. Ini sudah memadai walaupun tidak dirapatkan kaki. Ha, bahu dengan bahu pun okeylah. Tak mesti kaki dengan kaki. Ada ya, ada juga kadang main kadang main ha, kalau kalau kita pergi semayan tempat Salafiyah dia duduk rapat-rapat kaki dengan kaki pun rapat juga walaupun jauh dia rapatkan kaki. So memadai dah bahu bersentuh bahu. Mereka menyempurnakan saf pertama. Ini menunjukkan ramainya para malaikat. Faedah yang diperoleh hi ialah tidak mula tiada tidak mula membuat saf yang lain sehingga sempurna saf sebelumnya. Jadi saf tu mesti dipenuhkan. Saf pertama penuh dulu. Wow, sah pertama telah kita katakan di belakang imam, di kanan dan di kiri habis hujung hujung kanan, hujung kiri Baru mula saf kedua iaitu di belakang imam Bukan di sebelah kanan tapi di belakang imam ha, Begitu faedah dia Jadi buat saf tadi sehingga sempurnanya saf yang sebelumnya Iaitu saf yang pertama Hadis ke 1092 kurungan 8 Siapakah dalam kalangan Siapakah dalam kalangan lelaki dan wanita yang paling baik safnya Dari sudut safnya Bismillahirrahmanirrahim wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam خَيْرُ sufufir الرِّجَالِ أَوَّلُهَا wa آخِرُهَا akhiruha wa khairu آخِرُهَا nisa akhiruha wa syarruha awwaluha rawahu muslim Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda saf yang terbaik bagi lelaki ialah saf yang pertama yang paling buruk adalah saf yang terakhir Sof yang terbaik bagi wanita ialah terakhir Yang paling buruk ialah terawal Dari segi munasakahlah Dari segi aa, Dari segi munasakah di situ Jadi penerangan Paling baik Di sini maksudnya Paling banyak ganjaran pahala Paling baik ni Paling banyak pahala dia bila Bagaimana dikatakan oleh Imam Malik Sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Malik Paling baik ni Paling banyak sof Paling banyak pahala lah Afdal bagi lelaki sah pertama kerana jauh, lebih jauh daripada sah wanita dan lebih hampir dengan imam. Jadi sah wanita duduk belakang, hak lelaki tu duduk hampir dengan imam. Maka lebih sempurnalah gerak gerinya mengikut imam. Justru lebih banyak dan sempurnalah pahalanya. Sah yang terbaik bagi wanita ialah jauhnya mereka daripada kaum lelaki. Kaum lelaki diperintahkan supaya berada di saf hadapan. Maka, barang siapa yang berada di saf yang paling hadapan, maka dialah yang lebih menunaikan tuntutan syarak. Maka, dia akan memperolehi fadilat yang di, tidak diperolehi oleh orang lain. Adapun orang-orang wanita, mereka diperintahkan supaya berhijab. Maka, saf yang paling belakang lebih mematuhi tuntutan. Maksudnya, dia paling berhijab. Maksudnya, dia... Dia tertutup sikit dibandingkan Dengan dia duduk di hadapan Maksud saf pertama Apa maksud saf pertama Pendapat yang Zahir mengatakan Bahawa dikira saf pertama Ialah selagi mana tidak didalui Dengan mana-mana saf yang lain Saf pertama ni Saf pertama ni tak kira lah kalau dia panjang Kalau Zahir maksudnya dia panjang Panjang lah saf pertama tadi Mengikut Hafiz Ibn Hajar pula Berkata saf pertama ialah saf Yang menyusuli Sof imam walaupun diselangi beberapa mimbar Dan walaupun makmum yang lain lewat datang ha, Ibu kata sof pertama ialah sof yang menyusuli sof imam Sof para imam Sof yang menyusuli imam Kalau masjid itu kan dia ada tiang, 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 tiang Dia maksudnya lagi sof pertama Walaupun dia disekati oleh tiang ha, Dia sekat dengan tiang ha, mimbar diselangi dengan mimbar yakni tiang walaupun makmun yang lain lewat datang pendapat yang lain mengatakan sah pertama ialah selagi mana tidak diselangi dengan sesuatu walaupun makmun-makmun yang lain lewat datang Imam Ghazali turut berpendapat dengan pendapat ini pendapat yang seterusnya menyebut bahawa saf yang pertama ialah saf bagi makmum yang datang awal walaupun dia berada di saf yang akhir. Nah, ini pendapat yang keempat lah. Dia kira saf pertama lagi walaupun dia datang, dia duduk di saf awal. Di saf akhir sebab orang ramai datang, dia pun datang awal, dia pun duduk saf belakang. Kira saf pertama lagi. Ah ha, begitu. Itu makna dia agak jauh dari segi makna zahir. Fasal kedua, Jangan biarkan saf renggang. Ha, jangan kita duduk saf rapat-rapat sekarang ni, kita duduk saf renggang-renggang ni macam mana? Ini adalah disebabkan oleh penyakit. Maka kita raihkanlah sebagaimana yang telah di... Uh, yang telah di... Uh, yang telah apa tu? Sebagaimana yang telah dibuat. Sebab di masjid kita kan orang berbagai-bagai. Tapi kalau kita duduk dalam grup kita, budak-budak madrasah dia duduk, di kita, dia tak keluar dia duduk dalam tu. Okey lah rapat-rapat pun ha, begitu. Sebab dia tak ada hubungan dengan pihak luar So orang luar pun tak ada dengan hubungan pihak dia ha, begitu. Jangan biarkan saf renggang Wa na'ana sin wa anhu qal Qala rasulullah alaihi wasallam Rusu sufufakum Wa qaribu bainaha Wa hazu bi'a'naqi Fawalladhi nafsi biyadihi Inni la'arash Shaitana yadkhulu min khilal as-saff ka'annaha ha ka'annaha hazaf rawahu Abu Daud Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lurus dan rapatkan saf kamu dan samakan dengan tengkuk-tengkuk demi zat yang jiwaku dalam genggamannya sesungguhnya daku melihat dengan jelas bahawa syaitan akan masuk di celahan saf seperti anak kambing Sekejap, lupa nak buka kipas Sejuk sekali, lupa nak buka kipas pula Okey. penerangan maksud hadis ini ialah jangan biarkan saf menjadi renggang saf diibaratkan seperti bunyanun marsus iaitu binaan yang kukuh samakan dengan tengkuk-tengkuk maksudnya ialah samakan bahu-bahu dengan bahu bagaimana yang dipilih oleh Ibnu Hajar maksud Ibnu Hajar samakan bahu dengan bahu tengkuk tu maksudnya anak tu bahu dengan bahulah ha, hadis ke 1094 Kurangan 10 hendaklah memenuhkan saf pertama dahulu. Wa anhu wa an Anas radhiyallahu anhu qal, qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam atimmu shufuf al-muqaddam thumma alladhina yalihi fama kana min naqs famin kana min naqs falyakun fi saff al-mu'akhkhar. Rawahu Abu Daud. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sempurnakan saf hadapan kemudian seterusnya maka kekurangan hendaklah di saf aqid dimulakan dengan saf makmum di belakang imam kemudian di sebelah kanan dan di sebelah kiri fadilat saf pertama hadis ke 1095 wa ani bin rabni azib radhiyallahu anhu qal, qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna allaha wa malaikatahu yusalluna alal ladzina yalu safufal aula Wa ma min khutwatin ahabbu ila Allah min khutwatin yamshiha yasilu biha saffan. Rawahu Abu Daud. Sayyidina Barra bin Azib radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya menselawati ke atas mereka yang berada di sah pertama dan tidak ada langkah yang lebih dicintai oleh Allah daripada langkah orang yang berjalan untuk merapatkan saf. Hadis riwayat Imam Abu Daud. Yusalluna, yakni nisbah selawat kepada Allah. Bila kita, kita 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 nisbahkan selawat itu pada Allah, ia memberi makna Allah mencucuri rahmat ke atasnya. Jika nisbah ini, sandaran ini kepada malaikat, ia memberi makna sallu ni, memberi makna istighfar yani para malaikat memohon keampunan untuknya dan jika selain kedua-duanya memberi mana doa yakni malaikat binatang-binatang ikan-ikan berdoa untuknya jika makna selawat tadi disandarkan atau dinisbahkan kepada selain daripada duanya kelebihan solat di saf pertama ialah Allah mencucuri rahmat ke atasnya dan malaikat akan mendoakan untuknya mereka-mereka yang berada di saf pertama Hadis ke 1096 Kurungan 12 Fadilat saf Sebelah kanan Saf Imam Belakang imam Dan sebelah kanan pula Wa Aisyah Aisyata radiyallahu anha qalat Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala Mayamini sufuf Rawahu Abu Daud Sayyidatuna Aisyah radiyallahu anha Meriwayatkan Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ...sesungguhnya Allah dan para malaikatnya... ...menselawati ke atas saf-saf yang di sebelah kanan. Hadis riwayat Imam Abu Daud. Ulama' menyebut... ...penerangan. Ulama' menyebut kelebihan berada di saf sebelah kanan. Bukan bermaksud tidak perlu memenuhi saf sebelah kiri. Bahkan tidak boleh memulakan saf seterusnya... ...sebelum saf kiri dipenuhkan. Maksudnya semua saf kanan... Tu imam belakang imam patu sah kanan penuh. Patu mulakan sah kedua pula sebelah kanan. Tak. Sah kanan tu penuhkan sah kanan dulu. Jangan buka sebelah lepas tu penuhkan sah kiri. Habis sah kanan dan kiri, habis sah tu baru mula sah kedua. Penerangan mazhab yang hadis yang seterusnya iaitu hadis hadis ke 1097 kurungan 13. Wa anil Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu maqal kana Rasul sallallahu alaihi wasallam يصوي صفوفنا إذا قمنا إلى الصلاة فإذا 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 استوينا تو... تو... فإذا استوينا كبر فإذا استوينا كبر رواه أبو داود سيدنا نعمان بن بشير رضي الله عنهم روايتك بعوى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسبدة meluruskan saf-saf kamu meluruskan saf-saf kami apabila kami berdiri untuk solat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meluruskan saf-saf kami apabila kami berdiri untuk solat. dan apabila saf kami lurus baginda mengangkat takbir kalau kita tengok secara zahirnya maka dalam penerangan ini nak menjelaskan bahawa pendapat mazhab Imam Syafi'i Imam Syafi'i imam menyuruh makmum membetulkan saf selepas selesai iqamat mengikut keadaan. Ha, selepas tapi saya kata mengikut keadaan. So, ada point di situ sebab kita ada perbahasan perbahasan lain. Maksudnya kalau orang tak ramai qamat dulu, qamat dulu baru patut lepas qamat tu imam kata betulkan saf, rapatkan saf. Samakan tumit dan ibu kaki nah, Itu orang tak ramai boleh lah majmuk macam tu satu Macam majmuk biasa di masjid-masjid Kita kan tak ramai So lepas kaumat boleh buat lagi Itu pendapat kita Bukan ada orang kata Tidak kan Ustaz sah Sunat dia kan Betul sah ni sebelum kaumat Itu pendapat mazhab Hanafi Itu pendapat mazhab Imam Hanafi Betulkan sah sebelum kaumat Selepas kaumat tu terus takbir So dari hadis ni secara zahirnya Nabi kata yusawwi sufufana iza kumna ila solah fa iza stawaina kabara ha, jadi kalau kita terjemah dari segi lafaznya Rasulullah membetul meluruskan saf-saf kami ha, berdiri, apabila kami berdiri untuk salat apabila saf kami lurus baginda baru angkat takbir takbirlah Ha, itu masih ikut mazhab kita, mazhab Syafi'i Tapi saya tulis itu mengikut keadaan. Kalau orang ramai, sah penuh di ijtima Orang pun ramai beribu-ribu. Ha, betul sah dulu, barulah kamat. Haa, gitu. Mengikut mazhab Hanafi, selepas ikamat seluruh terus takbir. Maknanya sah dibuat sebelum ikamat. Menuruskan sah dengan tangan, isyarat atau perkataan. Hadis yang ke-1098, kurungan 14 bagaimana Nabi membetulkan saf. Wa ana Anas radhiyallahu anhu qol kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu an yaminihi i'tadilu sawu sufufakum an yasarihi i'tadilu sawu sufufakum rawahu Abu Daud. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ke arah saf sebelah kanan luruskan dan rapatkan saf kamu. Dan baginda bersabda ke arah sebelah kiri pula Lurus dan rapatkan soft-soft kamu Lurus dan rapatkan soft-soft kamu ha, Maksudnya Kita tengoklah di situ Kalau tengok join alis di atas Maknanya setelah kamat Baru luruskan soft ha, Di sini dia umum dia tak, Tapi oleh kerana pengarang dia bawa hadis ni yang umum ni kedua daripada hadis yang pertama So bagi kita, kita rajihkan Iaitu ikamat dahulu baru betul sah Ikamatkan dulu, baru dah sah Bila ikamat semua dah bangun, baru tu imam boleh pesan Itu bila majmat biasa dalam masjid biasa Majmat-majmat tak ramai Tapi beribu-ribu majmat ha, So kita betulkan sah dulu, baru kita kamat lah Begitu dalam suasana keadaan Begitu kalau mengikut hadis ni lah Okay jadi maksudnya ada orang kata eh kena kamat tu. Kenapa tu sah dulu bawa kamat? Tak, tengok dulu. Kalau kita belajar, kita banyak kita akan dapati hadis-hadis yang kita temui. hadis-hadis yang kita temui. Tak perlu masa muawalat tadi tak perlu kena iqamat balik dah iqamat dah okey lah sunat kan diiqamatkan semula tak perlu dah takkan nak iqamat dua kali iqamat sekali saja kan ha sekali saja jadi tak lama sangat bukan sampai 2 3 4 5 minit okey lah betul kan sah tu imam kata betul kan sah rapatkan sah ha, rapatkan tumit uh, samakan tumit di belakang sawu so, sufu fakum rahimakumullah pendek je tak sampai satu siang satu minit pun tak putus alat lagi, Mu'alat lagi, uh, Mu'alat uh, mu lagi tak putus lagi, tak perlu lagi kamat lagi sah. Jadi kalau majlis tak ramai, jadi kadang-kadang kita dalam dakwah ni kita belajar mengikut Hanafi. Jadi so, Hanafi kita kan putuskan soft dulu, so kita bawa masih lagi kepada Hanafi ya. Tak kita Mazhab Syafi'i ini begini. Uh, jadi bila keadaan suasana ramai, bila keadaan suasana ramai So, kita boleh lah betul sahaja istimak ke Masjid kita seri petaling ke Empat lima ribu Ok kita kata betul sahaf Itu ha. tu pun Itu pun lepas betul sahaf Ikamat betul satu Itu pas ikamat tu, tu Imam pun kata lagi Betulkan sahaf Rapatkan sahaf ha. Itu Tu mengambil masa sikit sahaja Tak panjang pun Ok kita kata betulkan sahaf Nanti kita kan di seri petaling kan Bila malam markah ramai orang penuh sampai 45 ribu betulkan saw ke semua kamat bila belah kamat lepas kamat tu imam masih kata lagi so ambil masa take time minit dua jadi kita mengikut hadis kita bukan tak ikut hadis ini bukan ni sunat ke tidak kan kamat dulu ha, betul sah dulu bawa kamat tak ada dua-dua hadis ha, ada dua-dua hadis bila kita belajar Baru kita akan tahu oh, kita tak beramal dengan satu hadis dan inilah yang diamalkan dalam mazhab syafi'i Nah, dulu kan banyak kita di Seri Petaling pun banyak lagi kat, Macam Hanafi lagi tak ada zikir Doa pun apa uh, tu, Amin pun tak ada Sedangkan kita Amin bin Jahal So kita tak beramal Sedangkan apa yang kita amalkan dalam mazhab syafi'i Itu pun dalam hadis Nabi SAW Tapi oleh kerana banyak kita cenderung kepada Dan yang memperkenalkan dakwah ni Hanafi Dan kita banyak cenderung Dan kita tak salah pun Benda ni kita tak perlu Salah pun tapi bila kita dah biasa buat macam tu Kita rasa eh betul ke karmat dulu Baru betul sah Tidakkan betul sah dulu kan baru ke karmat ha, Sebenarnya kan? dalam hadis ni Semua dah ada ha, Semua dah ada dan ditunjukkan pada kita Jadi benda tu tak perlu tegang pun ha, Dan apa yang dibuatkan oleh Ustaz-Ustaz Yang dibuat oleh Ustaz-Ustaz tu Adalah semuanya ada dalam hadis ha, Semuanya ada في الحديث النبي صلى الله عليه وسلم دعاء النبي kepada mereka yang memenuhkan saf dan yang tidak memenuhkan وان علم لي عمر رضي الله عنهما قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم عَقِيمُ الصفوف وَحَزُّ بين المناكب وسدوا الخلل ليلينوا بايدي اخواننا اخوانكم ولا تذروا فرجات الشيطان ومن وصل صفا وصله الله ومن قطعه قطعه الله رواه ابو داود ورواه نسائي منه قوله ومن وصل صفا الى اخره Ah, <laughs> okay, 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 Saya <laughs> dia tawajuh sangat. Okay, okay. Adis ke 1099 yes. Telang kau muka surat. Ya, hihi. Okay, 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 okay. Kata kata manusia ni. Okay. Lembutkan bahu kamu dalam solat. Lembutkan bahu kamu dalam solat. Wa ana Ali bin Umar wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam khiyarukum alyanukum manakiba fis salah rawahu Abu Daud Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma meriwayatkan meriwayatkan bahawa yang terbaik di antara kamu ialah paling lembut bahunya ketika solat maksud lembut bahu kamu dalam solat yakni jika ada orang memperbetulkan kedudukan saf kita kadang-kadang kan orang tu dia orang betul sat dia keraskan diri dia Tak nak tu gitu lembut tu maksudnya dengarlah orang cakap jangan kita bersikap sombong lembut ni ha, jangan kita bersikap sombong bahkan lah kerana kerana barangkali kita tidak sedar kedudukan kita yang salah memang tak sedar ah baguslah nubli kata ustaz kita terlangkau satu muka surat eh ya betul juga ha cantik Allah buat peristiwa kita malam ni so lembutkan okeylah kita salah kita lembutlah lain lembutkan bahu tadi so janganlah sombong ha begitu salah ke depan kita langkau satu muka surat dua muka surat ke depan orang kata eh macam misalnya manusia dia tersalah Jadi lembutkanlah bahkan turutilah dia turutlah Makmum-makmum di belakang ni Masya Allah tawajuh duduk Barangkali kita tidak sedar kedudukan kita yang salah Memang tak sedar pun untuk baca hadis Yang seribu dua Seratus dua dah sebenarnya Seribu sembilan puluh sembilan Tak sedar orang ingatkan Alhamdulillah Boleh ulang balik ke belakang Jadi cantik Allah Ta'ala buat Keadaan situasi kita malam pun Alhamdulillah Sama dengan hadis ni Ataupun sabdaan Nabi bermaksud dalam solat Janganlah kita berdiri dalam keadaan sombong Bahkan berdirilah dalam keadaan tenang ha, Berdiri dalam keadaan tenang Jangan sombong ha, Dalam kehidupan ijtima'i Kehidupan bermasyarakat Kehidupan yang bermasyarakat ni Adalah kita berlembut-lembut So, janganlah kita keras sangat Mungkin kita keras untuk diri kita tapi orang lain lembut kadang-kadang ada orang dia keras untuk orang lain dia longgar untuk diri dia tak bolehlah macam tu kerana sifat mementingkan diri dan mengikut keinginan sendiri yang akan menyusahkan susah apa susah orang susah kita belaka ha, jadi bukan kita maksudnya hak tak betul pun kita kena ikut tak jadi kalau benda tu betul benda tu boleh diraikan dan benda tu yang dia buat tu pun sahih apa salahnya kita ikut apa eh sebenarnya kita biar kita bersifat bersifat lahin bersifat lembut ha, ada tempat perlu kita tegas tetapi banyak tempat perlu kita banyak mengalah ha, fasal ketiga nabi dapat lihat daripada belakang wa anas radhiyallahu anhu hadis ke 1100 wa anas radhiyallahu anhu Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu istawu istawu wa nafsi bi yadihi inni la arakum min khalfi kama arakum min bayyana dayya rawahu Abu Daud. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda luruskan luruskan demi luruskan maksudnya luruskan saf demi zat yang menggenggam jiwaku Sesungguhnya aku benar-benar melihat kamu daripada belakang seperti mana aku melihat kamu di hadapan. Ini adalah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum ni telah kita bincangkan di belakang Nabi ada mata, di depan Nabi ada cermin, macam-macam lagi untuk melihat dan memperislahkan solat sahabat yang yang salah tadi. Okey, hadis ke 1101 1101. Hadis ke-11.01.17 dalam kurungan Sah pertama lebih besar ganjarannya Wa Abi Umamah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Rasul sallallahu alaihi wasallam Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala safil awwali qalu ya Rasulullah wa ala sani qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala safil awwal. قالوا يا رسول الله وعلى الثاني قال إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول قالوا يا رسول الله وعلى الثاني قال وعلى الثاني قال رسول صلى الله عليه وسلم صووا صفوفكم وهزوا بين مناكني مناكي مناكبكم ولي ولي ولينو ولينو في أيدي إخوانكم وسد الخلل فإن الشيطان يدخل فيما بينكم بمنزلة الحذف يعني أولاد الضعن الصغار رواه أحمد سيدنا أبو أمامة رضي الله عنه سيدنا أبو أمامة رضي الله عنه روايت كان بهو رسول الله صلى الله عليه وسلم بَرْصَ سبده النبي صلى الله عليه وسلم بر bahawa Nabi SAW bersabda sesungguhnya Allah dan para malaikatnya menselawati iaitu memohon doa merahmati malaikat menselawati maksudnya memohon doa memohon keampunan mendoakan ke atas menselawati ini mendoalah ke atas saf yang pertama Para sahabat bertanya ya Rasulullah adakah saya saf yang kedua baginda bersabda sesungguhnya Allah dan para malaikat Allah ni mencucuri rahmat dan para malaikat menselawati yakni mendoakan ke atas orang yang berada di saf pertama para malaikat para sahabat bertanya lagi adakah para malaikatnya uh, adakah adakah saf kedua pun sedemikian jugakah baginda bersabda sesungguhnya Allah dan para malaikat menselawati ke atas sah pertama Menselawati tadi kan kita dah bagi makna yang berbeza Para sahabat bertanya lagi adakah sah yang kedua Baginda bersabda baru yang kali keempat baru Nabi kata ya sah kedua juga Malaik Allah Ta'ala mencucuri rahmat dan Al malaikat mendoakan kepada orang yang duduk di saf kedua. Kemudian baginda bersabda, luruskan saf-saf kamu dan samakan bahu-bahu kamu dan lembutkan di antara bahu-bahu kamu dan tutupilah ruang sesungguhnya syaitan mencelah di antara kamu seperti seekor anak kambing para sahabat mengulangi pertanyaan yang sama beberapa kali Menunjukkan bahawa mereka tahu kelebihan sah pertama Mereka tahu dah kelebihan sah pertama Tapi tanya lagi sebab nak suruh yakin Dengan dengan sabdaan Nabi oleh itu mereka menuntut menuntut diberitahu kelebihan saf kedua. Jadi tahu dah saf pertama ni, tapi macam mana saf kedua? Ha, bahawa adakah Allah Taala dan para malaikat akan menselawati juga ahli saf tersebut? Selepas pertanyaan kali keempat barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab pertanyaan mereka. Ini mengisyaratkan bahawa besarnya pahala saf pertama berbanding dengan saf yang kedua. Oh, saf pertama ni besar lagi dengan saf yang kedua. Ha, begitu. Hadis ke Abu ke surat 178, hadis ke 1102, 1102. Hadis yang ke-18 Nabi berdoa Doa Nabi kepada mereka yang memenuhkan saf Dan yang tidak memenuhkan saf Wa'anibni Umarah Umar radhiyallahu anhumah Qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقيموا الصفوف وَحْزُوا بين مناقبي وشدوا الخلال ولينوا بأيدي اخوانكم لا ولا تذروا فروجات الشيطان ومن وصل صفا وصله الله ومن قطعه قطعه الله رواه ابو داود ورواه النسائي منه قوله ومن وصل صفا الى اخره سيدنا ابن عمر radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dirikan dirikanlah saf-saf kamu samakanlah bahu-bahu kamu tutupilah ruang-ruang kosong ruangan kosong lembutkan bahu-bahu kamu dan jangan memberi peluang kepada syaitan barang siapa yang menyambung saf maka Allah akan bersamanya dan barang siapa yang memutuhkan saf Allah akan meninggalkannya hadis riwayat Imam Abu Daud dan Imam Nasa'i di antaranya ada perkataan para siapa yang menyambungkan saf hingga ke akhir di situ tempat perbezaan dalam bentuk riwayat dan matan dalam hadis penerangan dalam hadis di atas bermakna sekiranya seorang itu memenuhkan saf yang dilihatnya terputus maka baginya rahmat daripada Allah sebaliknya pada siapa yang membiarkan saf kosong yakni memutuskannya maka dia terputus daripada rahmat Allah wa yalzubillah supaya kita disambungkan imam mestilah berada di tengah aduk tengah dalam masjid tu duduk tengah wa nabi hurairah radhiyallahu anhu hadis ke 1103 wa nabi hurairah radhiyallahu anhu qol qala rasul sallallahu alaihi wasallam tawassatul imama wasaddul khalal Rawahu Abu Daud. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hendaklah kamu menempatkan imam di bahagian tengah dan tutuplah ruang-ruang yang kosong pada saf-saf." Hadis riwayat Imam Abu Daud. Saf ini mestilah dimulai dengan tengah, seterusnya di sebelah kanan, di sebelah kiri dan penuhnya kedua penuhnya kanan dan kiri barulah mulakan saf yang ke kedua. Okey. Hadis ke 1104 11, kurungan 11, 20 ancaman bagi mereka yang mengelok berada di sah pertama eh rugi apa tu elok daripada sah pertama wa ana aisha radhiyallahu anha qalat qala rasul sallallahu alaihi wasallam la yazalu qaumun yata'akhkharuna 'an as-sufu 'an as-saf al-awwal hatta yu'akhkhiruhumullahu fi an-nar Rawahu Abu Daud. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan ...bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sentiasalah suatu kaum itu berada di belakang saf, di saf belakang sehingga Allah membelakangkannya dalam api neraka." Wa yasbillah. Hatta yuakhiruhumullahu finnar. Apa maksudnya pendapat terdapat dua makna Pertama, seseorang yang sering berada di saf kedua dan tak ingin kesah pertama maka Allah akan memasukkannya ke dalam neraka why sebelah di tanah yang pertama ha janganlah macam tu sah kedua Allah akan membelakangkannya bersama bersama mereka yang akan masuk neraka maksudnya pentingnya janganlah kita uh, mengambil sambil lewa perkara ini nak nak, nak tegaskan ni nak ihtimamkan nak bagi tahu pentingnya kita ni mengambil di saf awal. Ha, dah penuh tak apalah duduk belakang. Ah ha, dah awal penuh duduk belakang. Okey. Bolehkah saf wanita di sebelah kiri saf lelaki? Di sebelah kiri tak boleh di sebelah kiri di belakang. Ha, di belakang. Kadang-kadang di surau tu kan Surau tu kecil tu Dalam dua tiga sah tu ha, Mesti ada sah lelaki lagi ha, Mesti ada sah lelaki Dan ke belakang sedikit sah wanita Ke belakang sedikit sah wanita Sebab kita tutup Kalau biasa masjid-masjid Dia duduk di sebelah belakang Bukan duduk sebelah kiri ha, Sebelah kiri pun kalau nak letak boleh Tapi duduk di belakang ha, Macam tu lah situasi tu Kena adjust lah Khair Apakah hukum seorang yang solat di sah belakang bersendirian? <tosong> oh ni jenis tak nak masuk depan ni duduk belakang seorang. Apa hukum dia? Wa <tosong> an wa bi satabni ma'badin ma radhiyallahu anhu qala ra'a rasul sallallahu alaihi wasallam rajulan yusalli khalfa saffil wahda fa amarahu an yu'id as-salah rawahu Ahmad wa Tirmizi wa Abu Daud wa Tirmizi qala ha Sayyidina wa Wasibah bin Ma'bad radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki sedang bersolat di belakang di sah belakang berseorangan. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menyuruhnya supaya mengulangi solat. Hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Abu Daud, Imam Imam Tirmizi dan Imam Tirmizi berkata hadis ini hasan lagi sahih. Penerangan hadis ini di hasan. Maksud hadis ini ialah mengenai seorang yang solat di sah belakang bersendirian sedangkan sah di hadapan masih kosong. Lalu dia diperintahkan supaya mengulangi solatnya. Perintah Nabi sebenarnya hanyalah berbentuk istihbabi, bukannya batal tapi disunatkan. Kerana kerana sah disebabkan dia solat dalam masjid tak apa, duduk belakang soft juga Cuma Nabi hukum tadi bukan wujubi Tapi istihbabi Nak tunjuk pentingnya kamu ni kena masuk soft Cuma tidak mendapat pahala berjemaah ha, Pahala berjemaah Dia lain Ada pahala berjemaah Pahala 27 Yang Lain Pahala berjemaah Kalau kita belajar kitab Fakah Dia semayang jemaah ni dia ada, ada dua pahala tau satu pahala berjemaah. Satu pahala 27. <gdock> ini dia dapatlah pahala 27. Kena semayang berjemaah. Tapi pahala berjemaah tak dapat. Ulama' berselisih pendapat dalam masalah... Adakah sah solat makmum yang solat di sah belakang bersendirian? Ha, pendapat ni... Uh, dia berselisih pendapat ikhtilaf lah. Mengikut Imam Ahmad SAW. Eh. Tidak sah solatnya. Uh, sebab dia dia tengok uh, Imam Ahmad ni melihat kepada zahir hadis ini tak sah uh, dia kata tak sah jika dia bersorangan, tidak sah solatnya jika bersorangan. dan makruh jika dia bersama orang lain sebagai uh, makruh dengan orang lain tidak sah baki aima ah, yang lain uh, tidak sah baki manakala aima ah, yang lain berpendapat sah solat cuma perbuatannya makruh sekiranya sah di hadapan masih kosong. kita kata bukan tak sah-sah. Oh, pala cuma, oh, tak adanya. Babul uh, Babul mauqif. Ha babul mauqif. Bab babul mauqif. So dah. Ah dah satu jam dah. So kita berhenti di situlah dulu. Kita mulakan bab insya-Allah pada hari Rabu esok eh, hari Selasa kan. Hari Selasa hari Rabu insya-Allah. Hari Rabu dan hari Kamis lah kita akan buat mereka Lepas tu kita akan buat daurah hari Jumaat Dan satu berita pen, aa, satu berita gembira sikit Daurah kita yang ke-13 Kita telah masuk aa, Yang ke-13 kita dah masuk Kita pun dalam jilid ke-4 Kita pun sakat Dalam daurah ke-13 ke, ke kali ini InsyaAllah semua ustaz belanja kali ini ha, Ustaz nak belanja sekali Kamu dah belanja ustaz aa, Selalu Ha, kerap kali dah belanja Ustaz Dan nah, ni insyaAllah Dora yang Bagaimana jika niat untuk ikram Dah dah Kalau ada orang ok lah Orang tempatan dah ada Kita ke depan lah dia Dah dia tak ada Tak apalah ha, Berita gembira ha, Alhamdulillah hari ni ha, Dora yang ke-13 ni Dora berdalam bab kita berzakat eh, Kita berzakat eh, Bab berzakat ni InsyaAllah Ustaz belanja semua kali ni Tuan-tuan dah belanja Ustaz banyak kali lah Hari ni Ustaz belanja semua insyaAllah ha, Ustaz belanja untuk orang ketiga belah Tapi kena masuk lane je ke lah Nanti kita masuk lane Mungkin pada hari yang tu Kita nak tengok lah berapa orang Yang aa, nak terima nak terima belanja Ustaz hari ni ha, ha, Nak terima Ustaz ada orang seronok Tapi nanti kita akan bagi lane juga aa, Wajib masuk Masya Allah aa, jadi kita tengok lain lah ha, Ustaz belanja Tuan-tuan dah belanja Ustaz banyak kali lah Ni Ustaz belanja semua sekali insyaAllah Tak kisahlah Ustaz belanja untuk dorah ke-13 ni ha, InsyaAllah boleh eh insyaAllah ha, Kita masuk kita umumkan Supaya ramai lagi kadang-kadang Masa kita di FB tu ramai orang Tapi bila masa di, kita di YouTube ni tak ramai Mungkin leceh sikit, sikit kot YouTube ni Leceh sikit kali ikut YouTube ni Haa leceh sikit Masya Allah Alhamdulillah InsyaAllah Allah Alhamdulillah ha, uh, belanja kali ni semua Ustaz belanja jilid, uh, Kitab jilid 6 dah sampai dah Kitab jilid 6 dah siap dah Cuma dia nak janji nak bawa, -bawa hari ni Mari ke madrasah ha, uh, Tak sempat-sempat lagi Dekat je dia duduk di Duduk di Bukit Ki, bukit Serdang je Belakang ni je Kat Astro belakang ni je Bukit Serdang tu ha, uh, Belakang Astro bukan belakang Astro ni ha, uh, Belakang Kat MSN tu kan Belakang MSN tu Belakang tu sikit-sikit serdang, tempat cetaknya. So, dia janji nak mari hari ni. Ha, tapi, sampai tak apa. Tuan-tuan boleh. Tuan-tuan ha, boleh. Ha, boleh, boleh. Siapa yang nak dapatkan jilid 6? Siapa yang nak dapatkan jilid 6? Tuan-tuan ha, boleh hubungi admin. Dan satu berita gembira lagi. Jilid 6 ni pun ada orang sponsor RM10. Jadi, siapa-siapa yang hubungi admin untuk jilid 6, ah ha, kita bagi RM70 ada orang sponsor RM10 masya-Allah dia pun nak buat pahala dia kata ustaz saya nak buat pahala juga jadi untuk jilid 6 ni saya nak sponsor RM10 ah ha, saya nak, ada orang dah nak sponsor RM10 alhamdulillah lah dia nak sponsor jadi jilid 6 ni siapa hubungi dengan admin nak dapatkan jilid 6 ada sponsor RM10 so daripada sepatutnya harga kita sebenarnya RM90 itu pun tak ada sponsor RM10 dah RM80 ni ada orang sponsor lagi RM10 Alhamdulillah muka Allah berkatkan rezeki dia untuk tuan-tuan ha, hubungi, ya, ya, ya ha, itu nombor admin ha, sponsor pula, ada orang sponsor lagi RM10 pula untuk jilid 6 ni. nanti tengoklah berapa orang yang order ha, ada berapa orang yang nak order semua order melalui admin lah InsyaAllah nanti Ustaz akan postkan. Kalau yang dekat, siapa nak bagi ambil sendiri pun boleh kat sini. Aa, boleh kalau tak rentas, rentas daerah lah. <laughs> rentas daerah kita post jugalah senang. InsyaAllah. Kita postlah juga insyaAllah senang. Kalau FB run program at the back. Kalau YouTube pun boleh juga run program at the back. Apa salahnya? Susah nak follow YouTube ni tak boleh. Susah nak follow. Alayfi. <laughs> Okey lah YouTube ni tak susah pun. Jangan susah-susahkan. Allah murahkan rezeki dia. InsyaAllah Ustaz. Alhamdulillah. Allah keluar rezeki. kepada Ustaz dan orang yang sponsor. Alhamdulillah. Amin. Kena rentas negeri. Kena rentas negeri. Kita order. Kita pergi kot. Ah, muda nak pergi tu kot. Ah, amin. InsyaAllah. Najib kita... Tahan aje Nak beli kitab Maulana lah, InsyaAllah ha, Nanti kalau kitab jilid tujuh ni InsyaAllah lah awal bulan Jilid tujuh Awal tahun lah InsyaAllah ha, Tak apa Beli jilid enam dulu Jilid tujuh Awal tahun InsyaAllah Boleh pergi ambil InsyaAllah Tak jadi masalah Boleh datang ambil Alhamdulillah ha, Boleh datang ambil InsyaAllah Boleh lah InsyaAllah Kita doa Mungkin Allah SWT Bagi manfaat pada kita Dan Allah banyak lagi Pengajian kita InsyaAllah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا واحد بنا وجعلنا سببا لمن اتدى اللهم اهدنا الناس جميعا اللهم اهدنا الناس جميعا اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم اللهم فقهنا في الدين وعلينا التأوين واحدنا إلى سواء سبيل اللهم ربنا حبلنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا, وجعلنا للمتقين إماما وجعلنا للمتقين إماما وجعلنا للمتقين إماما ربي ربي جعلني ربي جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم يا الله يا تهان كمي Ampunilah dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, keluarga kami, abang kami, kakak kami, adik kami, juga tetangga kami, sahabat anda kami, warga-warga kami, datuk nenek kami, asatidah kami, telah mizah kami, pelajar-pelajar kami dan seluruh umat yang muslimah sekalian. Muslim, muslim. Ya Allah, padalah kami dengan pandang rahmatmu, Ya Allah. Selamatlah kami daripada beban penyakit ini, Ya Allah. Ya Allah, hindarilah kami daripada penyakit ini, Ya Allah. Dan semua penyakit-penyakit yang boleh membinasakan kami, Ya Allah. Hindarilah kami, Ya Allah Hanya engkau sahaja yang dapat membantu dan menolongi kami Hanya engkau sahaja yang dapat menguruskan segala urusan dan kami semua, Ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami, Ya Allah Boleh, anak-anak pun boleh ambil, Ya Allah Dan Ya Allah, kami uh, bagi keluarga saya Bagi keluarga kami, Ya Allah Kami telah hadiahkan uh, bacaan La Ilaha Illallah ini 280 ribu untuk um, keluarga kami yang terdekat iaitu pada nenek kami nenek Zainab binti binti Saleh dan begitu juga nenek kami nenek Maryam binti Saleh dan cik uh, pada toknya kami iaitu cik Saleh uh, toknya kami ayah kepada uh, toknya kami iaitu Saleh dan juga ayah kepada ayah kepada adik ipar saya iaitu Ayahnya nama Ibrahim bin Jaafar empat orang Ya Allah kami hadiahkan La ilaha illallah pada setiap seorang 70,000 Nenek Maryam, Nenek Zainab Atuk Saleh Dan, uh, dan Pak Adam Pakcik Ibrahim bin Jaafar Keempat-empat orang ni kami hadiahkan La ilaha illallah sebanyak ribu Setiap seorangnya Ya Allah Sampaikanlah hadiah kami ini sampaikanlah tahlil kami ini dan bagilah manfaat kepada mereka di dalam kubur mereka dan selamatkanlah mereka semuanya ya Allah daripada azabmu masuklah mereka semua dalam golongan orang yang beriman dan masuklah mereka ke dalam syurgamu rabbana atina fid dunya hasanah <Suluh> wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahirabbil alamin InsyaAllah kita sambung malam hari Rabu malam insyaAllah Hari Rabu malam dan hari Kamis malam Tapi Teng tengoklah hari Kamis malam tu macam mana Saya akan Elan balik Dan hari Jumaat malam kita akan mula daurah Yang kali ni saya belanja semua insyaAllah InsyaAllah